Li'an suami. Hari itu kita dah cerita, kita patah balik hukum dan kesan perbuatan li'an suami. Jadi dia datang kepada kita tuan-tuan berkenaan dengan hal apabila suami itu meli'an isterinya tadi itu dengan sumpah la'anat tadi itu, apa kesan dia pada syarak. Ha, sebab hukum ni tuan-tuan dia datang dia ada kesan. Ha, hukum dia datang dia ada kesan. Jadi bila datang dia ada kesan, kita kena tahu kesan tu daripada siapa. Kesan tu daripada Allah. Hal keadaannya, contoh kenapa dilarang atas manusia ini untuk kita ni hampir kepada zina. Nah, Allah bagi kesan, wala taqrabu zina innahu kana fashatan wa sa'a sabila. Jangan hampiri zina, satu perbuatan keji dan merupakan satu jalan yang buruk. Itu kesan perbuatan keji, jalan buruk. Al-Isra ayat 32. Siapa yang kata lagu tu? Allah kata. Ha, jadi tentang sama juga dengan hukum-hukum lain ni, dia ada kesan. Kesan dia apabila berlaku, apa kesan dia? Kadang melibatkan soal hukum juga. Hukum atas hukum. Ha, sebagai contoh, dia mentalakkan isteri dia dengan talak tiga. Jadi dekat situ dia jadi bain kubra. Apabila dia jadi bain kubra tuan-tuan, suami tadi tu dia tidak boleh untuk rujuk atas isteri dia sebab bukan jadi raja'i. Jadi itu kesan dia. Tapi kalau talak satu, talak dua, jadi raja'i. At-talaku maratan fa imsaku bima'ruf at-tasrih bi ihsan, Quran kata. Jadi tuan-tuan, kalau talak at-talaku maratan satu dengan dua, dia boleh rujuk balik. Tapi tiga dia tak boleh rujuk balik dah. Kesan dia apa? Tak boleh rujuk. Kesan talak satu boleh rujuk. Ha, dia dekat situ. Jadi hukum ni dia ada kesan timbal balik. Jadi kita nak kena faham hal keadaan tersebut. Kan? Nah, sama. Apabila suami meli'an isterinya mengikut cara yang dinyatakan sebelum ini, hukumnya adalah seperti berikut. Nah, jadi apabila suami tadi itu dia ikut tata cara berkenaan dengan hal keadaan li'an, iaitu 4 kali. Sekiranya hal keadaan suami dikendaki mengulangi sebanyak 4 kali tadi itu dengan menunjuk tangan dia ke arah isteri, dia kata apa? Aku bersaksi dengan Allah bahawa sesungguhnya aku daripada kalangan orang yang benar tentang tuduhan zina aku ini dilemparkan terhadap isteri. Ha. Jadi kat situ dia buat 4 kali. Jadi kali yang kelima, laknat Allah sekiranya ada berdusta. Jadi kat situ jadi li'an lah. Jadi laknat lah kat situ. Bila jadi yang laknat, jadi ada implikasi dia, kesan dia. Ha, begitu. Jadi yang pertama, itu kita bincang dah. Suami tidak dikenakan hukuman qadha. Atas suami itu tidak dikenakan. Asal kena, tapi dia tak kena. Sebab apa suami? Allah kata dalam surah An-Nur ayat 4.
ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim walladzina yarmunal muhsanat summa lam ya'tu bi arba'ati syuhada tarqallahul azim. Dan orang-orang yang menduduh wanita-wanita yang baik berbuat zina dan mereka tidak mendatangkan 4 orang saksi, maka deralah mereka yang menduduh itu 80 kali dera. Mana kata sebatan tadi tu? Kerana apa? Dia tuduh tanpa saksi. Tapi pada suami tadi asal kena. Tapi dia, kerana suami kesandar dia tak kena. Tapi dengan syarat dia kena sumpah laknat. Kalau dia tak buat sumpah laknat tadi tu, suami kena. Sebab apa? Dia tuduh bini dia melakukan zina tanpa bukti, tanpa saksi. Kemudian tuan-tuan, dia tak buat berkenaan dengan sumpah laknat tadi tu, suami kena 80 kali. Walaupun dia suami. Tapi dia, kerana dia buat sumpah laknat, dia tak kena. Habis orang lelaki lain kena. Walaupun dia buat sumpah laknat, orang lelaki lain ni, dia buat sumpah laknat, dia tuduh satu perempuan bukan bini dia, dia tetap kena. Sebab apa? Orang lain. Kalau suami dia, kebebasan terhadap perkara tersebut. Wallahualam. Yang kedua, isteri yang dituduh akan dikenakan hukuman hudud kecuali dia juga melakukan li'an. Makna kata tuan-tuan, kuatnya kuasa suami tadi ni sampai si isteri tadi ni tuan-tuan boleh dikenakan hukuman had atas dia. Apa kejam? Tetapi tuan-tuan, dinakalkan dalam kitab Al-Mu'tamad Muhammad Zuhaili, disebabkan suami menjatuhkan li'annya 5 kesaksian kepada isterinya, 4 kali dia tuduh zina, 1 kali dengan sumpah laknat, sekiranya dia ni merupakan orang yang berdusta. Namun jika isteri membantah li'an suami dengan menjatuhkan li'annya, maka hak zina tersebut gugur, tidak berlaku terhadap isteri tadi tu. Isteri pun tak kena. Dia, kerana dia balas balik, dia balas li'an dengan li'an, sumpah dengan sumpah juga. Disebutkan di dalam surah An-Nur ayat 8, wa yadra'u anhal azab an tashhada arba'a shahadatin billah innahu laminal kadhibin. Sadaqallahul azim. Isterinya itu dihindarkan daripada hukuman oleh sumpahnya 4 kali atas nama Allah, sungguhnya suaminya itu benar-benar termasuk orang-orang yang berdusta. Jadi ayat ini menunjukkan bahawa hak zina berlaku kepada isteri kerana hanya jatuhnya li'an suami kepadanya. Namun had tersebut, iaitu hudud tersebut tuan-tuan, tak kena ataupun kita kata gugur apabila isteri tadi itu menyatukan li'annya juga. Begitu. Kaedahnya lah. Wallahualam. Sambung. Yang ketiga, hubungan perkahwinan terputus. Putus terus. Ada nombor ke ustaz? Tak ada nombor. Kadang di kalangan kita tuan-tuan duk bayang bahawa semua pembubaran perkahwinan ada nombor. Tak. Tak semua pembubaran perkahwinan ada nombor, tak. Yang ada nombor ni tuan-tuan, talak je. Kita bincang hari tu dah. Talak, jelas talak dah. Talak 3. Talak 1, 2, dia ada pada bilangan ada 3. Talak 1, 2, 3. 2 boleh dirujuk, 1 tidak boleh dirujuk. Kalau dia nak tuan-tuan, dia kena buat yang kita kata Cina Buta tu lah. Hal keadaan tadi. Tetapi tuan-tuan, itu pada bilangan. Habis tu ada ke talak tidak ada pada bilangan? Ada. Apa dia tuan-tuan? Khuluk. Khuluk. Khuluk ada pada bilangan ustaz? Okey. Kalau khuluk ada pada bilangan tuan-tuan, kita katakan hal keadaan khuluk tadi tu mesti dengan bayaran. Hari kita ada beberapa kes tuan-tuan, dia beranggapan bahawa khuluk tadi tu tidak ada nombor. Sebenarnya khuluk ada nombor. Khuluk ada nombor. Contoh dia cerai kahwinan leha, aku ceraikan hang, talak 1 dengan bayaran sekian. Jadi dia kata ada nombor juga ke ustaz? Ada nombor. Jadi talak ada nombor, khuluk ada nombor, taklik ada nombor. Hal keadaan. Jadi mahkamah sabitkan taklik tadi tu. Dia tidak sabitkan kosong. Contoh dia kata kepada bini dah, hang keluar pintu ni jatuh talak. Talak berapa? Jadi nisbah tadi tu hakim yang akan tentukan. Dah berapa kali dah talak, bagaimana dengan cara talak sebelum ni. Kalau tak pernah, itu kali pertama, mahkamah sabitkan itu jatuh talak 1 dengan talak taklik. Jadi kat 3 tu, talak biasa, khulu, taklik, ada nombor. Habis yang tak ada nombor, apa dia tuan-tuan? Fasah. Fasah tak ada nombor tuan-tuan. Dia tak ada 1, 2, 3, tak ada. Kita dah bincangkan sebelum ni hal keadaan tersebut. Jadi selain daripada tu, pembubaran perkahwinan yang lain tak ada nombor, apa dia? Li'an. Li'an kita yang mengaji ni tuan-tuan, dia tak ada nombor. Jadi dia tak ada 1, 2, 3, tak ada. Dia kata ustaz,
Setahu saya semua kena ada nombor, kena bagi juga. Dan memang tak ada. Nak kata lagu mana tuan-tuan? Dia bubar terus kosong. Tak ada apa. Habis tu pun, kalau tak ada nombor ustaz, macam mana kita nak kira? Memang tidak perlu kira. Tidak perlu kira atas tadi tu. Sebab apa? Tidak terjumlah atas dia talak bernombor. Dia cuma terjumlah atas dia pembaran. Sama juga dengan fasah. Dengan ini, setelah sabit di sisi mahkamah keterangan-keterangan daripada pihak perempuan sekian-sekian-sekian ni. Oleh demikian, mahkamah memfasahkan perkahwinan di antara sekian-sekian-sekian. Mahkamah kata lagu tu. Tak ada nombor pun. Oh, dia kata, tak boleh lah ustaz kena. Tak boleh, memang tak ada. Sama juga dengan li'an. Jadi kita pegang hak tu. Habis ustaz, kalau terputus atas dia, ni. Mana kata hubungan perkahwinan terputus. Dia terputus terus. Dia bukan terputus biasa, tuan-tuan. Terputus terus. Jadi atas dia, tuan-tuan, masing-masing. Tak boleh nak buat apa dah. Lepas ni dia cerita lagi. Kemudian dia kata apa lagi? Anak zina dinafikan nasabnya daripada suami jika suami menyebut penafiannya. Maaf kata ya. Anak zina dinafikan nasabnya daripada suami jika suami menyebut penafiankannya ketika berli'an. Anak itu dinasab kepada ibunya. Begini. Jadi anak tadi tu yang kita kata hal keadaan berada dalam perut bini. Jadi suami ni nafikan nasab dia. Dia tunjuk kat bini dia, dia kata apa? Ni anak ni pun bukan anak aku. Dia kata lagu tu. Jadi bila dia kata lagu tu, tuan-tuan, mahkamah kena ambil take note perkara tersebut bahawa anak tadi tu tidak boleh dinasabkan kepada bapa. Habis nasab kepada siapa? Nasab kepada ibu. Nasab kepada ibu itu di sudut hukum. Jadi sudut hukum. Jadi kalau kita kata di sudut undang-undang lah, dia akan jadi nama tu bin Abdullah lah. Kosong lah. Maklumat bapa dia tidak tiada maklumat. Tidak berkaitan, tiada maklumat. Itu berkenaan dengan maklumat bapa. Kalau kita tengok berkenaan dengan surat apa nama, kita kata sijil kelahiran budak-budak ni. Sekiranya anak tadi ni tuan-tuan, dia bapa dia dah contoh. Bapa dia tak ngaku menafikan dia. Jadi apabila perintah tadi tu dibawa di JPN tuan-tuan, JPN akan letak nama anak tadi tu. Maklumat bapa tadi tu kan, kita maklumat bapa, father tadi tu, maklumat tidak diperolehi, kosong. Ada kosong. Jadi dia terus maklumat ibu saja dekat situ. Maklumat ibu saja. Sebab apa? Bapa nafikan. Walaupun dalam tempoh perkahwinan, bapa sendiri nafikan. Hal keadaan sebutlah. Sebab dia kata ni bukan anak aku. Jadi kenapa aku nak pula nak ambil pula budak ni? Tak nak siapa dah, aku dengan hang pun dah lama tak bersama. Tiba-tiba hang ngandung. Jadi masalah kat situ. Jangan kata tak ada, tuan-tuan, ada. Jangan kata tak ada. Tak payah jauh, tuan-tuan, dalam negeri 9 ni. Ada mai jumpa saya. Dia kata, ustaz, sekarang saya mengandung bukan anak suami saya. Apa saya nak buat? Tuan-tuan nak kata apa? Anak siapa? Anak pakwa saya. Kita kata, payah ni. Kita kata, suami mana? Suami tahu ke tak? Suami, dia tak tahu. Tapi saya ingat saya nak bagi tahu suami. Kita kata, benda ni jadi karut dah ni. Tapi kena bincang elok-elok lah. Kena bincang elok-elok. Yang awak pun satu hal. Duduk lagu ni pasal apa? Ada suami. Dia kata, tu cerita lain, ustaz. Cerita dah, benda ni dah jadi. Suami saya tak tahu. Saya kalau buat diam pun, suami saya memang tak tahu. Betul? Tapi Allah tahu tak? Tahu. Sebab itu kita konsep ihsan kita mengaji, tandai. Konsep ihsan ni wajib kita mengaji. Anta'budallah ka'annaka tarah fa'in lam takun tarahu fa'innahu yaraka. Anta'budallah, sekiranya kamu ni beribadat kepada Allah seolah-olah kita ibadat nampak Allah. Tapi hakikatnya kita tak nampak Allah, tapi Allah nampak kita. Apa kerja buat kita, tuan-tuan? Allah tengok kita. Allah tengok kita. Tapi tuan-tuan, kita beranggapan bahawa Allah tak tengok ke, tak apa kot. Suami saya pun tak tahu. Jadi tak ada isu kot. Jangan tuan-tuan. Ada bini dah main jumpa kita. Yang terbaru tuan-tuan, bini main jumpa kita. Dia kata, ustaz, suami saya mengandungkan anak dia dengan perempuan yang ada suami. Bini ni beritahu suami dia ada affair dengan satu perempuan. Perempuan tu bini orang. Perempuan tu mengandung anak suami dah. Saya kata confirm lah. Dia kata confirm. Macam mana confirm ni? Tak boleh tuduh-tuduh suami lagu tu dah. Saya dah check semua dah. DNA apa semua. Saya dah check lah budak tu. Habis tu lagu mana? Memang betul. Suami saya punya DNA. Nak kata apa, Fad? Dia sudut DNA lah. Habis suami sana tu lagu mana? Yang bini tu.
Suami tu pun buat tak tahu. Saya telefon suami sekarang. Bini had ni, laki ni, telefon had laki yang bini dia ada fan dengan laki dia tu. Telefon. Laki tu kata apa? Nak macam mana? Biar-biar rezeki. Rezeki. Tuan-tuan nak kata apa hari ni tuan-tuan? Masyarakat kita dah celaru. Bukan orang apa, orang Melayu. Melayu kita tuan-tuan. Saya kadang-kadang sengap, saya kata Allahu Akbar, apa jadi dengan masyarakat kita? Benda tu berlaku ni. Hukum dah bagi tahu dulu dah hal keadaan tersebut, tapi kita buat tak tahu. Abi nak buat lagu mana tuan-tuan? Bapak kena nafikan nasab tadi tu. Tapi ada yang kita jumpa bapak cukup bagus tuan-tuan, Tuhan dia tahu bapak ni. Bini dia kata kat dia, abang, untuk maklumat abang, anak abang ni yang nombor 1, nombor 2, nombor 3 je anak abang. Nombor 4 dengan nombor 5 ni bukan anak abang. Suami dia pun tengok anak tu betul. Hal nombor 1, 2, 3 gelap. Yang 4 dengan 5 ni cerah sikit. Tapi sebab ada rupa macam bini dia sikit, jadi tak berapa nampak sangat lah. Untuk maklumat abang, saya ada affair. Dengan siapa? Rakan ofis saya. Abang kacau saya sekali dua aja. Abang kacau pun bukan waktu subur. Hak dia kacau tiap-tiap hari. Saya mengandung anak dia abang. Memang anak dah. Saya dah cek pun semua memang anak dah. Macam mana? Suami ni ketak tuan-tuan. Ngeletak. Suami ni kata, hang nak apa? Dia kata, saya tak mau abang dah. Saya nak hak laki tu. Suami dia kata apa? Kalau hang nak laki tu tak apa, abang cerai dengan hang ni. Dia cerai dengan bini dah. Tapi tuan-tuan, anak tu pula tak mau duduk dengan mak. Anak tu nak duduk dengan bapak. Tapi bunyalah bagus laki ni kata apa? Walaupun hang ni bukanlah benih aku. Kan? Tapi anak aku hak tiga orang tu ada kena mengena dengan hang. Aku sayang hang macam anak aku sendiri. Lima-lima dia jaga. Yang perempuan tu tuan-tuan, duduk seronok orang hidup dah. Tak ketah wan halau tuan-tuan. Hari ni sebab apa jadi lagu tu? Tuan-tuan. Sebab apa jadi lagu tu? Kadang kita tertanya-tanya. Sebab kadang hukum, kita mendahului hukum. Kadang hukum tu kita mendahului dah. Kan? Sepatutnya tuan-tuan, ikutkan kaedah, suami yang kerja habis. Suami yang bekerja. Kan? Tapi hari ni tuan-tuan, atas keterdesakan, isteri terpaksa bekerja. Okey, tetapi perlukan kawalan. Tapi berapa ramai had mengawal isteri dia? Tak ramai. Dia biar lagu tu. Hukum kata apa tuan-tuan? Asal hang tak perlu pun. Kalau nak kata dia nak kerja ke apa ke boleh. Tapi kena ada kawalan. Dia risaukan dan nusyus. Tapi berapa banyak yang menjaga kawalan tersebut? Tak ada. Berapa ramai had nusyus? Ramai. Biar bini bekerja. Biar bini bekerja. Okey, fine. Terpaksa bekerja tuan-tuan. Kita bukan kata orang lain. Kadang kita sendiri lagu tu. Biar bini bekerja. Okey. Pakaian dah lagu mana? Orang sekitar dah tuan-tuan, boleh kita kawal ke? Tak boleh. Tuan-tuan. Kadang bini kita lepas daripada rumah pun tuan-tuan, pakai baju pun tak ada rupa pakai baju. Maaf saya sebutlah. Kan kita tak payah cakap je tuan-tuan. Kadang buka mata kita dah tahu dah perkara tersebut. Kita main masjid ni, pakai jubah bukan main semua tuan-tuan. Pakai baju Melayu, pakai kopiah, pakai serban okey. Bini pergi sekolah tuan-tuan, baju kebaya moden. Baju ketat sana, ketat sini. Tuan-tuan, kita pun tak tahu dia kerja apa ke apa. Kita pandai hang lah. Yang penting nanti hang balik, hang duit rumah ni hang bayar. Duit kereta hang aku bayar. Duit motor, duit pampers anak-anak semua aku bayar. Habis tuan-tuan, rosak. Tiada kawalan. Maaf saya sebut lah, maaf lah. Tapi boleh, memang patutnya bini kerja. Sebab hari ni atas keterdesakan. Tapi pemantauan tu kena ada. Tuan-tuan ingat semua mulut orang boleh jaga ke? Tak. Gangguan seksual ni tuan-tuan dekat mana awak dah? Gangguan seksual ni dekat mana awak dah? Sembang sikit kalau tak ada lucah tak sah. Sembang sikit. Kalau tak ada lucah tak sah. Kan kalau kita kata laki-laki je semua boleh tahan. Nama kata laki. Tapi laki ni kata tuan-tuan dengan bini orang. Hak bini orang ni pun sama ni. Faham tak tuan-tuan? Hak kata pula hak laki ni pula ada ustaz. Ustaz pun kopiah tercabut dah, tak boleh kata apa. Hantar nak kata apa? Lagi-lagi hak tuan-tuan, jenis hak tak pakai kopiah. Apa tercabut saya tak tahu. Ustaz kopiah dah tercabut dah. Betul tak tuan-tuan? Maaf saya sebut. Kalau tak ada unsur tu tak sah bincang. Tak sah sembang. Mesti ada sikit. Mesti nak guna aku tu. Mesti nak guna aku ni. Enak. Kalau kata cerita, amboi.
Malam tadi hujan, seronok lah. Dia mula ke situ, konak kau tu. Ambil, lambat sampai. Konak kau situ. Hak brother kita ni lambat naik motor, tuan-tuan. Rambut sunyai lah, apalah, tuan-tuan. Turun motor, ambil, rambut serabai. Itu lah. Nampak? Dah kat konak kau situ, konak kau situ. Hak abang pula tu perempuan. Hak laki ni sama ni. Macam mana kita nak kawal nanti? Anak-anak kita bersama anak-anak kita. Dulu tuan-tuan, saja cerita. Dulu cikgu sekolah, pergi sekolah tuan-tuan, kita hormat cikgu tu. Sebab apa tuan-tuan? Dia merupakan contoh tauladan kita. Cikgu pakai pergi sekolah pun pakai elok, pakai baju pun longgak-longgak hari ni tuan-tuan. Ini cikgu marah saya ni. Kalau dia dengar, cikgu dulu tuan-tuan pergi sekolah pakai baju longgak-longgak, tak ada rupa cikgu pun. Kalau kita kata cikgu dulu ni tuan-tuan, kalau bawa ke zaman lah ni, kita kata rupa cleaner lah. Rupa cleaner cikgu dulu. Tapi mereka jaga batas aurat dah. Mereka jaga adab dah. Cikgu hari ni pergi sekolah nak melaram. Nak melaram. Anak-anak kita balik sekolah, tuan-tuan, dia cakap cikgu cantik. Bapak tanya pula, cikgu yang mana? Lepas tu dia kata, ada. Cikgu tu ada, cikgu tu parking kat depan tu sikit, dekat dengan pagar sekolah. Tak apa, besok bapak hantar. Mak dia kata, hai bang, jarang hantar ni, pasal apa nak hantar? Tak, saja takkan tak boleh kot. Sekali hari ni lah pergi hantar pun. Pergi hantar. Hantar-hantar cikgu tu keluar. Memang keluar kereta tu betul, kita hantar pukul 7.5 minit. Cikgu tu pun sampai 7.5 minit. Kita pun tanya anak kita, cikgu tu dah kahwin belum? Belum. Cikgu pun nampak anak kita, ada panggil anak kita. Ni Irfan, Irfan, meh. Jom pergi sekali dengan cikgu. Sekolah kelas kamu ni laluan ke bilik guru ni. Jom sekali. Anak kita lari kat dia. Ikut ke hati kan, kita yang nak lari bukan anak kita. Kita pun tengok cikgu tuan-tuan, tak ada rupa. Dengan baju ketat, dengan itu tuan-tuan. Allahu Akbar. Saya pun tak tahu, kementerian kan memang peranan. Kementerian Pendidikan, Kementerian Pelajaran ni tuan-tuan kena main peranan. Etika, kod etika pakaian cikgu. Yang kedua, penjawat awam. Penjawat awam sama juga, baju tak ada rupa baju. Benda baju tu tak boleh pakai pun dekat pejabat dia pakai. Bila orang perli-perli dia sikit, orang ngata-ngata dia sikit, dia lagi ketat. Kita kata-kata, hai lawa hari ni kak. Mana dia lawa? Lawa kak. Saya tak tipu kak. Besok lagi lawa. Lusa lagi lawa. Kita kata, weh kak, fit lah. Iya ke? Tapi okey kak. Besok lagi ketat. Siapa dia perempuan ni tuan-tuan? Siapa dia persoalan duk cerita, duk cerita-cerita gelak-gelak ni siapa? Bini kita? Faham tak anda? Apa nak buat? Apa nak buat? Teguran. Sebab apa tuan-tuan? Sebab tuan-tuan tak pernah beli baju mereka. Saya dah ulang banyak ni banyak kali. Sebab tuan-tuan tak pernah beli baju mereka.